Alright, hi. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okay, tengah buat apa tu? Dah makan ke belum? Okay. Okay, kepada semua yang melihat, ini kita session secara santai. Secara santai orang kata. Okay, secara santai. Kita nak relax, kita nak borak-borak kan. So, kita nak tahu macam mana. Bukan kita nak tahu, kita nak share. Saya nak share. Sebab dari saya pun dulu pun seorang student juga. Kita semua kat sini ada, semua pernah menjadi student. Alright. Okay, saya pertama kali saya ingin sebelum kita start, saya nak kenalkan diri saya, iaitu saya Cik Cooper. Okay. Alright. So hari ni kita nak share. Kita nak share macam mana kita nak manage masa kita dekat rumah. Macam mana kita nak manage masa kita dekat rumah. Yelah, sekarang ni pun cuti kan, sekolah cuti, semua cuti kan. So maksudnya awak banyak sangat masa, tapi awak kena ingat SPM tu tetap ada kan, cuma ditangguhkan sekejap je, ditangguhkan lewat sikit je. Alright. So maksudnya janganlah awak rasa SPM tu alah, SPM lama lagi kan, SPM lama lagi, bolehlah banyak lagi masa nak belajar. Tak. Okay, SPM tu sekejap je. Pejam celik, pejam celik dah kejap dah. Eh, pejam celik, pejam celik. Dia besok nak SPM dah. Barulah malam tu nak kelang kabut. Baru tahu malam tu nak kelang kabut, nak study. Baru nak beli kalkulator baru. Yang kalkulator putih tu. Yang kalkulator. Nak beli kalkulator ini ataupun yang paling baru tu putih. Okay, kalkulator ni pun macam phone juga. Kan, kalkulator ni pun macam phone. Di mana, kalau awak beli kalkulator baru ataupun awak beli phone baru, mesti awak ambil masa nak belajar tu. Mesti awak ambil masa nak belajar phone tu macam mana. Macam mana function phone tu. Kan, macam mana function phone tu, malah tekan apa, kat mana setting dia. Tu kalau beli phone baru. Betul. Okay, sebelum tu jelas kan, jelas kan apa yang saya cakap. Dengar kan. Alright. Okay, sama juga macam kalkulator. Alright, bila awak beli kalkulator lama lah, macam lambat kan, awak beli kalkulator dah nak SPM besok, SPM malam ni baru nak beli kalkulator. Mendayu. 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 Tak mendayu macam mana. Okay. Okay, sambung. Pergi sambung cerita. Awak nak beli kalkulator, besok nak exam, hari ni baru nak beli kalkulator. So awak ambil masa nak beli kalkulator ni kan, awak ambil masa malam tu lah baru nak belajar nak pakai kalkulator macam mana kan. So cik kat sini, saya bukan nak promote kalkulator, okay, slow sangat. Dengar tak? Okay, kita santai lah. Okay, bukan saya nak promote kalkulator. Cerita dia punya moral loh, story dia. Alright, setiap benda bila kita nak masuk satu benda, contoh kita masuk SPM, kita rasa benda tu just sekejap je. Alah, tak ada apalah kan, ambil remeh kan, ambil remeh. Tapi dah lama nanti awak tak ada masa nak study. Betul lah kan. So kita start dari sekarang. Ni tengah cuti ni, banyak masa. Taulah dekat rumah tu main game makan tidur, main game makan tidur. Teh, tak apa dengar ke suara? Tak apa dengar suara? Macam ni dengar tak? Test. Tak apa dengar sangat eh? Saya dah guna ni. Teh. Tak apa dengar. Okay, kita sambung cerita. Okay, kita sambung cerita. Sekarang ni dah lah musim cuti kan. Lagi-lagi PKP ni dilanjutkan lagi. Lagi 2 minggu, betul. So, awak banyak masa lagi kat rumah. Taulah dekat rumah tu tidur, bangun, makan, main game, betul lah. Tak dengar sangat? Tak dengar sangat macam mana? Sekejap. Sekejap. Okay, macam ni dengar tak? Macam ni dengar tak? Clear tak kalau saya cakap macam ni?
Clear. Clear eh? Okay, saya harap clear lah eh. Okay, sambung cerita-cerita kita tergantung eh. Okay, cerita kita tergantung eh. Okay, cerita kita tergantung. So, kita sambung cerita tadi. So, cerita tadi macam mana tadi? Macam mana-mana tadi saya stop? Mana tadi saya stop? Okay, saya stop kat sini tadi. Sekarang ni mentang-mentang apa, kita punya PKP kan? Kita punya PKP, dilanjutkan lagi 2 minggu. So, banyak masa untuk korang belajar sebenarnya. Tahulah dekat rumah, tidur, lepas tu bangun makan. Dia tidur balik. Tidur, bangun, makan, tidur. Makan, tidur, makan, tidur. Lepas tu, main game. Bangun, main game tu tidur balik. Lepas tu, bangun, makan balik. Kan? Banyak masa untuk korang study sebenarnya. Sama je. Takpelah. Okay? Okay. Sebab saya dah cakap depan-depan ni. Saya pun tak tahu kenapa. Mungkin audio lah kot. Audio. Saya pun tak tahu. Okay? Takpelah. Kita harap awak dengar lah. Pakai-pakai phone lah. Pakai phone. Okay, pakai iPhone. Okay, so apa yang saya nak katakan adalah kita kena start dari awal. Okay, kita kena start dari awal di mana manage masa awak. Alah, bagi macam contoh, macam saya ajar fizik kan, kan fizik. So, fizik buat satu hari satu soalan pun dah okay. Betul lah, satu hari tu soalan, at math satu hari tu soalan sambil-sambil tengok movie tu. Kan sambil tengok, memang lah betul. Ada tengok TV. Bila nak buat satu soalan je pun tak banyak. Kan? Satu soalan je tak banyak pun. Kan? Satu soalan tak banyak pun. Sikit satu hari satu soalan. Satu hari satu soalan. Kan? At least awak ada progress. Sebab apa? Kita tak nak hilang momentum kita. Betul. Kalau kita hilang momentum kita, kan susah nanti. Sebab nanti kita dah cuti-cuti, lepas tu nak start study balik. Ui, ayah. Kan? Memang susah. So, ataupun cara yang terbaik, kita orang kat sini, PTTI, okay, kita setia membantu kamu semua. Yang pertama, kita ada siapa? Kita ada Cikgu Fana yang power dengan kimia. Kita ada Cikgu K yang memang power dengan NMAT. Kita ada Cikgu Rasdan yang memang power dengan fizik. Cikgu Atiah, teacher Atiah yang power dengan biologi. Okay, selain tu juga kita ada saya, okay, saya Cikgu Perk, ajar fizik. Alright, kita ada Cikgu Hanani, Cikgu Hanani yang ajar sains, alright. Kita ada Cikgu Rai pun ajar admat juga. Kita ada Cikgu Fahmi. Okay, Cikgu Fahmi ni segala mat, mat, admat, mat mod. Darjah 6 sampai lah form 5. Awak tanyalah dia, tu Cikgu Fahmi, okay. Kita ada siapa lagi? Cikgu Izzati, Cikgu Izzati ajar kimia. Lepas tu kita ada Cikgu Nadirah ajar Arab dengan bahasa Melayu. Kita ada banyak lagi lah, kita Cikgu Nadiah, kita ada ajar biologi dengan sains pun dia ada ajar juga. And ramai lagi, okay, ramai lagi, Sedeni, Cikgu Ayu, siapa lagi, ramai, memang ramai. So, tim PTTI bersedia untuk bantu awak semua, okay, kita bersedia untuk bantu awak semua. Macam mana, kadang-kadang kita pun malas kan, bila nak study seorang-seorang pisang. Cari seorang-seorang je, adalah yang datang mengacau. Adik datang mengacau, tiba-tiba member pula yang datang. Member datang, member mana boleh keluar kan? Okay, member WhatsApp. Jom on game jap. Dah pisang kat situ. Dah awak pun tutup awak punya buku, awak pergi main game. Betul tak? Macam tu. So, benda tu mengganggu kan? Mengganggu awak. So, bila awak, lagi yang nak SPM. Kan? Jangan anggap SPM ni lama lagi lah. SPM lama lagi. Let lu lah. Tak ada benda lah SPM. Banyak lagi masih nak study tak. Pejam celik. Nak SPM lah. Besok SPM. Then. So. Maksud saya kat sini lah. Start dari sekarang. Okay. So stay tune dengan PTTI program. PTTI banyak program. Macam-macam. Macam minggu lepas kita ada buat seminar. Dan seminar online SOP. Sepatutnya ada... Sepatutnya dua hari. So, dua hari lagi ditambah untuk awak. And lagi besok pun kita ada seminar lagi kan. Apa dia? Tips nak fokus belajar kat rumah. Okay, tips nak fokus belajar kat rumah. Okay, macam ni. Tips nak fokus belajar kat rumah. Kalau saya lah. Kalau saya, sebelum saya study, saya ambil dulu semua benda yang saya nak. Letak kat tepi. Contoh air lah. Kan? Air...
kopok iskut air. Kenapa? Sebab nanti nak study, time tengah study, time tu lah perut buka roncong, menyanyi-nyanyi tiba-tiba nak air, menyanyi-nyanyi tiba-tiba nak kopok. Ingatlah, kopok bika dalam almari bawah tu ada lagi kan. Time tu lah baru nak apa, baru nak ambil time tengah study kan. Time tengah study tu lah, time tengah fokus tu lah baru nak ambil. Dah mengganggu. Lepas tu dah turun bawah, dah turun bawah pula dah turun bawah nak ambil kopok bika tu. Lepas tu tiba pula tengah lalu depan TV, cerita best pula. Tengoklah pula cerita tu kan. Dah lama-lama drag, awak pun tak sadi. Itulah. Sebab tu saya, cara saya adalah saya ambil segala benda, makanan lah selalunya, makanan kan, makanan lah selalunya, air, biskut, kopok, semua saya letak tepi. Saya letak siap-siap, saya letak siap-siap. Kopi, teh, milo, apa benda lagi. Barista setabak pun bawa depan, bawa depan ni. So kalau nak order je dia terus kan. Sebab apa? Sebab benda tu nanti akan membawa. So bila benda tu dah depan mata, awak tengah-tengah study, terasa nak minum kopi lah. Okay, ambil terus kan, senang kan, macam tu. So lepas tu, terima kasih Farah. Betul, kopok bika, kopok bika memang favourite kan. Kalau dulu, zaman-zaman dulu 10-20 sen je kan, sekarang dah berapa sen lah kopok bika. Okay, so itulah tip-tip saya. So kalau boleh buat, buat macam tu je, tak lama pun. Satu hari satu soalan, satu hari 2-3 soalan pun dah cukup dah sebenarnya. Janji awak kekalkan momentum awak. Selalunya makanan memanglah. Selalunya memang makanan. Tadi nak buat apa? Betul lah. Sebab apa? Bila makan, kita guna otak. So bila kita guna otak, bila otak kita penat kan, bila otak kita penat, kita lapar kan. Menipulah kalau tengah-tengah ni, tengah-tengah study tak lapar kan. Selalunya bila lepas study, aduh lapar, rasa nak masak kecil kecap lah. Confirm. Dan lagi sekarang ni kek fry kan. Okay, aduh sedap lah kek fry. Okay, lama dah tak makan. Okay, so itulah tip management, macam tips-tips saya daripada saya. And lagi satu, lagi satu pula, macam contoh fizik, banyak benar dia punya formula dia, macam-macam, satu soalan sampai beratus-ratus beratus-ratus formula dia kan. So ambil satu kertas, okay, ambil satu kertas, tulis segala formula yang ada dekat situ, tampal ketil-ketil. Memang 100% saya kata awak tak ada nak baca ni. Betul, memang takkan baca, tampal je tepi katil lu buat perhiasan je. Tetapi 10% sebelum awak tidur, awak akan baca sikit. Sikit lah awak baca. 10% awak pun nak tidur-tidur kan, awak pun tidur tepi. Oh, F sama dengan MA. Tu pun awak pun tidur. Betul tak? Lama-lama benda tu teringat dalam otak awak kan. Benda tu pun lama-lama awak teringat. Saya nak buat tu, nak buat balik, ketah habis. Alah, ketah boleh kan. Boleh, guna je testpad ke apa benda, ketah-ketah dah pakai, tulis je formula sikit-sikit, letak dekat tepi katil. Dulu zaman-zaman saya belajar, katil penuh formula kan. Dulu saya ambil jurusan mechanical yang masih degree, so katil tu penuh dengan formula. Saya tak baca pun, saya tak baca pun. Tapi sebab apa tau? Sebab bila awak nak tidur kan, 10% lah, 10% saya akan baca sikit, baca sikit, terlelap lah. So dari situ saya nak ingat, oh ini yang aku baca semalam kot, yang semalam. Benda tu awak akan teringat, tu dah mereka sebagai muscle memory, benda yang awak nampak. Okay, so lagi satu cara yang terbaik adalah macam ni lah, kita join PTTI, join semua program PTTI yang ada. Sebab PTTI sedia untuk bantu awak. Alright, awak tak boleh nak study dekat rumah, awak tak boleh nak study dekat rumah banyak sangat, nak study satu buat satu, aduh macam mana, tak ada bimbingan, tak ada yang tolong. So PTTI sudi membantu awak. Banyak program yang PTTI akan buat sebenar dengan PKP ni lah. So online, seminar online, kelas online. Okay, just stay tune je, masuk je nakscorespm.com. Nakscorespm.com tu awak masuk je situ, ataupun awak follow je ni IG PTTI. Semua orang ada IG kan, semua orang ada Instagram. Nipulah kalau awak tak ada Instagram, betul.
follow je Instagram PTTI. Elias PTTI online. Follow je. So kat situ banyak, alright. And dekat FB ni pun, page PTTI ni pun, boleh kata setiap hari, setiap hari akan ada cikgu-cikgu yang akan online. Cikgu Rashdan, Cikgu Fana, Cikgu K, Cikgu Teacher Atiyah, Cikgu Berk saya lah, okay. Cikgu Hanani, Cikgu Fahmi, Cikgu Rai, Cikgu Izati, Cikgu Nadiah, Cikgu Nadirah. Ada Daniel, ada program lagi. Ha, jangan risau, ada lagi. Banyak. Awak just kena follow je, follow PTTI punya page. Okay, banyak lagi program yang akan datang. Okay, nanti mungkin akan ada pengumuman untuk PTTI apa, ada program-program lagi. Right, just follow, daftar. So kami kat sini sedia membantu anda semua. Alright. So tu dah sikit sebanyak tips daripada saya cara nak study, kan. Yang pertama tadi adalah bawa semua makanan dan minuman depan meja awak. So nanti bila awak tengah study, tak adalah awak nak apa ni, tak adalah awak nak tiba nak pergi ambil kat bawah. Betul tak? Contohnya keropok bika. Okay, keropok bika. Keropok apa lagi? Keropok durian, twisties. Okay, letak je kat depan. Air sekali letak je. And yang kedua adalah boleh ke nak join OTC kelas tu? Eh, boleh. Just pergi je dekat PTTI nanti, kat PTTI online tu. Ada nombor tu, awak contact je PTTI terus. Join OTC. JKT ada. JKT pun insyaAllah nanti ada. Cikgu Rai. JKT, Cikgu Rai. Tu memang power. Tu dulu arkitek dulu. Tu memang power. Okay. So, siapa yang nak join kelas OTC, boleh join je. Boleh pergi apa follow PTTI online and DM diorang, tanya saya nak join kelas OTC. Nanti diorang akan bawa awak pergi daftar lah OTC. Macam tu, okay. Macam tu lah. Alright, okay, kita recap balik. Yang pertama adalah bawa semua barang. Tu antara tip-tip saya lah. Okay, yang kedua adalah macam mana. Oh, tampal. Kan, tampal. And tampal segala apa awak punya formula kat tepi katil tu. Nampak pelik, macam alah, bukannya baca tak, sebenarnya betul-betul membantu. Okay, sains komputer. Sains komputer buat masa ni belum ada lagi, tapi insyaAllah akan ada. Jangan risau. Okay, sains komputer C++ kan? C++. Okay. So itu adalah antara-antara tips yang saya boleh share. Satu hari satu soalan, satu hari dua soalan, kan? Satu hari dua soalan. Itu pun tips yang ketiga. Dan tips yang keempat apa? Tips yang keempat adalah join BTTI. Okay, join BTTI. Kita ada kelas OTC, online tutorial kelas. And kelas harian pun, setiap hari kita ada kelas online. Oh, alhamdulillah kenyang. Okay, makan kubuk mika tadi. Okay, setiap hari kita ada kelas. Okay, lepas tu kita ada seminar online lagi, OTC, macam-macam. Okay, so itu antara-antara program PTTI lah. So, cikgu, nama cikgu JKT tu apa? Nama cikgu JKT tu Rai. Kalau awak nampak dekat komen tu, Raihana Tuljannah. Tu cikgu Rai. Tu cikgu JKT. Tu cikgu JKT. Kalau awak nampak dekat atas ni ada cikgu Hanani. Cikgu Hanani tu dia cikgu sains. Cikgu Fahmi. Cikgu segala mat. Mat semua benda awak boleh tanya dia. Daripada darjah 6 sampai ke Form 5. Segala benda, segala mat awak tanya lah cikgu Fahmi. Untuk mat, JKT, cikgu Rai. Sains, cikgu Hanani, cikgu Nadia. Cikgu Nadia, Bayu. And lepas tu, cikgu Nadirah, DM, Bahasa Arab. And Bahasa Arab. Okay. Lepas tu, fizik lah saya lah. Tapi yang power-power, cikgu Rashdan, fizik. Cikgu Fana, kimia. Cikgu K, mat. Lepas tu, kita cikgu Teacher Atiyah, Bayu. Cikgu Umi pun mat. Macam banyak cikgu. Cikgu Atikah. Cikgu Atikah BI, Sedeni, Biasa Inggeris. Tu cikgu mana cikgu Rai. Nanti mungkin cikgu Rai akan PM kamu. Okay. So kalau tak ada apa-apa, itu sajalah kot tip saya. Semoga berguna. Okay. Yang saya ada pesanan di mana jangan keluar rumah. Okay. Jangan keluar rumah. Duduk rumah diam-diam. Study online PTTI. Alright. Study online dengan PTTI. Duduk rumah. Pakai hand sanitizer, basuh tangan awak, minum air banyak-banyak,
jarang keluar rumah. Dua kali saya sebut jarang keluar rumah. Alright. Okay, so itu sahaja. Cikgu Boba, Cikgu Boba and Man. Okay, so kalau tak ada apa-apa, itu sahaja daripada saya. Okay, ada. Tu ada kelas JKT, kelas harian. So kalau awak nak join, boleh Roger je. Roger je kita kata saya nak kelas join JKT dengan Cikgu Rai. So apa-apa nanti, just follow je Instagram at AliasPTTIOnline. Dan kalau awak nak join segala program, awak boleh contact orang-orang team PTTI. Okay, so awak boleh follow nakscoresbm.com. Right, layarinlah web tu. Okay, so kalau tak ada apa-apa, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Harap semoga BM saya boleh, okay? Harap membantu awak sedikit sebanyak. Alright, stay healthy, stay safe, and stay home. Okay, bye.